Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Jadi Alhamdulillah saudaraku Yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Saya Rizwan Itin uh, Pada video kali ini Saya ingin berkongsi eh, Saya ingin berkongsi serba sedikit uh, Tentang satu kisah satu kisah di mana kisah ini semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Oke. Okay? Sebelum itu nanti ya jangan lupa untuk ya uh, subscriber. <laughs> ya, subscriber, subscriber, subscribe ya, apa-apa sajalah. Uh, yang penting jangan lupa untuk uh, subscriber, subscriber, subscribe uh, dan like komen dan kongsi videonya. Ya, saya saya tidak pandai sebut uh, itu itu <laughs> itu perkara ya. Saya tidak sebut saya tidak pandai sebut itu perkataan uh, kah, sub, subscribe ke subscribe ke pokoknya krep grab. Okey, baik. Video ni saya buat uh, kita enjoy sahaja. Kita enjoy kita berkongsi, okey? Kita berkongsi uh, tentang kisah. Jadi saya Rizwan bin Itin uh, Saya khususnya di bidang perubatan Islam ya? Saya khususnya di bidang perubatan Islam uh, Khususnya merawat-merawat pesakit yang terkena gangguan sihir, saka, uh, santau Yang melibatkan penyakit-penyakit uh, gaib Yang tidak dapat uh, dikesan oleh pihak hospital InsyaAllah kita uh, Ini kita punya bidang dalam membantu umat manusia, tidak kira lah Islam atau juga bukan Islam, ya. Dan Alhamdulillah kita sudah beberapa tahun uh, uh, melanjutkan atau sudah beberapa tahun aktif dalam bidang rawatan ini. Alhamdulillah syukur. Jadi saya mau kongsi, saudara, ya. Saya mau kongsi enjoy, ya. Kita enjoy, tenang, relax. Kita relax. Uh, malam ni tidak ada rawatan di klinik saya. Saya punya klinik di Perdana, ya? Perdana Square. Bandar Lahad Datu, Perdana Square. Bandar Seri Perdana, Perdana Square. Oke, okay? dalam video ini kita enjoy. Oke, okay? jadi saya mau kongsi satu cerita, satu kisah lah. Ini kisah benar, ini berlaku. Oke, okay? ini berlaku di Lahad Datu, ini berlaku di Lahad Datu, dan kampungnya saya uh, tidak kongsikan namanya. tapi di Lahad Datu. Okey. Tentang sebuah keris. Tentang sebuah keris. Keris, keris. Okey, tentang sebuah keris. Di mana keris ini ya uh, mempunyai kadam atau lebih tepatnya adalah saka. Okey. Ini di antara kerisnya saudara. Okey. Keris ini mempunyai cerita yang tersendiri. Ya. Yeah. Kris ini mempunyai cerita yang tersendiri. Eh, tentunya, ceritanya, uh, kalau bagi saya, memang seram juga. Ya memang seram, percaya atau, tidak, itu I percaya atau tidak, itu terpulang dengan keimanan seseorang. Percaya atau tidak, itu terpulang dengan keimanan seseorang. Percaya atau tidak, itu terpulang. Tapi intinya, perkara ini berlaku dan kisah ini berlaku. Okay, saya lanjut cerita. Keris ini, ya, dibeli oleh seorang, ya, oleh seorang, tentunya manusia, ya, oleh seorang. Saya tidak mau sebut dia kerja apa, ya, saya, saya tidak mau sebut. Okay. Keris ni dia beli, ya, di negeri luar. Kerana yang Tuan punya keris ni dia sangat-sangat memerlukan duit. Oke. Okay? Jadi dia jual kepada uh, abang-abang tadi lah. Yang si abang ni lah. Saya panggil namanya abang lah ya. Dia jual kepada abang ni dengan harga 150. Pada masa itu si abang ni uh, masih bujang, okay? masih bujang dan belum kahwin lagi, belum masih bujang, dan keris ini dia, dia simpan dan pesanan, ya pesanan penjual keris ini dia ada beritahu kepada si abang tadi nanti keris ini setiap, ya malam Jumaat sama ada setiap minggu ataupun setiap bulan sekali sebulan itu kena dibersihkan dengan air limau, okay dan dengan air limau dan diasapkan dan juga disimpanlah minyak minyak wangi. Kalau kita ni minyak atar lah. Minyak atar ni macam minyak kasturi hitam. Atau juga minyak-minyak gaharu. Okey. Dan keris ni disimpan. Okey. Keris ni disimpan. Sudah sekian lama. Dan tibalah, tibalah masanya. Ya si abang tadi berkahwin. Dan kahwin orang Sabah. Tinggal di daerah Lahad Datuk. Okey. Kahwin. Okey. Pada mula ceritanya, bila mana dia sudah kahwin dan dia bawa istrinya tinggal di rumahnya di kuartes, okey? Maaflah kalau salah, ya kuartes ni tempat tinggal ya orang-orang ya, kerajaanlah kerajaan lah begitu ya, flat flat rumah-rumah flat, okey? Malam tu dia buka keris ni, dia sudah kahwin dia bawa istrinya, okey? Ini keris dia buka, dia buka, dia buka lah, Bismillah, okey? dia buka nih. Keris ini dia buka kemudian dia uh, siram menggunakan air limau. Oke. Okay? Dia siram menggunakan air limau dan juga diasap-asapkan, dikasih asap kemenyan dan juga dikasih minyak wangi. Sampai sekarang nih, Saudara, bau minyak wanginya masih kuat, ya. Sampai sekarang. Oke, okay? sudah lama, ya. Uh, Masih kuat dia punya bau minyak wangi. Bau gaharu. Okey. Okey. Okay. Kemudian, si abang tadi kerja. Uh, dia kerjalah. Uh, dan keris ni disimpan di dalam almari. Disimpan di dalam almari, dikasih kemas. Uh, keris ni ada kain dia. Okey. Kain dia warna hitam. Ni. Uh, keris ni, uh, dia ada kain warna hitam. Sebentar ya, okay, sudah berhabuk nah, dia macam begini, okay, dia seperti ini, nah, ikat, nah, ikat dia begini, okay, disimpanlah dalam almari kemudian si abang tadi kerja, kerja malam lah, tinggal istrinya sahaja di bilik di rumah tersebut. Ketika istrinya ingin tidur, istrinya terasa seolah-olah ada orang di tepinya. Ini kisah benar. Seolah-seolah okay? ada orang di tepinya. Dia fikir dia punya suami. Okay? Dia buat tidak indah sebab dalam fikirannya suaminya kerja. Kalaupun suaminya pulang, tentu akan menelepon dahulu. Terlebih dahulu akan menelepon. Suaminya sebelum datang akan uh, menelepon. Uh, sayang, uh, sekarang abang uh, pulang. ya Nanti buka pintu. Tapi masa itu tidak ada. Sudah larut malam, okay? Semasa si si istri sedang uh, lena atau nyenyak tidur, tiba-tiba ada rasa tangan, ya, tangan, tangan, seolah-olah maaf, maaf, saya guna bahasa uh, kurang sopan, meraba, okay? Meraba, seolah-olah di diraba, okay? Seolah-olah diraba, bermula daripada betis sampai ke paha. Dan dalam sedar tidak sedar, okay, dalam sedar tidak sedar, si istri melihat satu lembaga hitam yang besar yang sedang menindi, ya sedang menindi uh, dan juga uh, ingin uh, istilahnya ingin mengganggu lah, okay? Ingin mengganggu, okay? Ingin mengganggu, diraba-rabalah, okay? Diraba-raba semua. Akhirnya dia sedar, uh, dia sedar dia terfikir tentu tentu barang ni tentu jin ini kalau kita ni orang kampung ni tentu hantu ni daripada keris ni sebab kenapa keris ni dibuka malamnya terus dia keluar mengganggu okey mengganggu kemudian okeylah pendek cerita dia malam tu tak boleh tidur okey dia tidak boleh tidur tidur pun tidak lena terganggu terjaga sampai dah subuh dah akhirnya pagi Uh, dia punya suami pulang, si abang pulang, dan dia beritahukan kepada abang tentang masalah yang berlaku pada hari semalam. Uh, kemudian abang bukan tidak percaya, tapi sebagai seorang istri, sebagai seorang suami ini, uh, dia tidak boleh juga takut. Dia akan dia akan beritahu kepada istri jangan takut. Mungkin uh, mungkin gangguan tu disebabkan kamu terlampau takut kerana pertama kali berada di dalam rumah ni. Okey lah. Okay. Tapi uh, si istri sudah sudah wak sangkanya sudah lebih-lebih yakin saya ini bukan bukan apa ini memang hantu yang dikeris ni inilah okay ini hantu yang dikeris ni tentunya saya tidak ada lain ada uh, itu istri berfikir begitu okay. hari kedua berulang hari kedua berulang suami kerja ketika istri tidur, okey, itu yang yang lembaga hitam yang dilihat hari pertama itu memeluk, ya, memeluk kepada si istri tadi. Macam mana gaya si abang, macam mana gaya suaminya, itulah gaya uh, itu jin. Dipeluk sambil di raba. Istilahnya, istilahnya maaf, maaf. Saya minta maaf, minta ampun. Istilahnya itu jin ingin merogol, itu jin ingin memperkosakan si wanita tadi begitu ya ini ini berlaku ini berlaku jin merogol wanita jadi kalau daripada segi konteksnya daripada segi ya perjalanan cerita ini memang sangat seram sangat seram oke okay? saya lanjutkan ceritanya sudah begitu akhirnya riu lah riu diberitahu kepada suami sekian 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 sekian, sekian. Benda ini mengganggu dengan saya, istri bilang seperti itu. Kamu percaya, tidak percaya? Kamu percaya atau tidak percaya? Saya kena cari ustadz yang boleh merawat saya. Akhirnya awal pagi, istri penat dua hari diganggu. Hari yang ketiga paginya, istri kerasukan. Istri ke kerasukan. Mungkin terlampau takut, mungkin juga efek daripada trauma. Akhirnya kerasukan. Saya masih ingat pada masa itu. Pada masa itu saya ingin ke Tawau sama saya punya anak murid dan kakak saya. Saya dan kawan-kawan ingin hantar kakak saya ke Epo Tawau. Tapi awal pagi juga itu eh, ada telefon emergensi. Inilah eh, istrinya sudah kerasukan. Okay, Istri abang tu sudah kerasukan. Ini kawin awal ni. Kawin dah sampai sebulan. Okay, kemudian kena rasuk. Dan bila mana kerasukan balik balik. Si istri akan berkata keris, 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 keris. Ah, sampailah pendek cerita, sampailah saya datang ke rumah mereka. Saya tanya, kamu daripada mana? Dan si istri dalam keadaan kerasukan, dalam keadaan sedar, dalam keadaan bawah sedar dia akan dia berkata, saya daripada keris. Ah, tentunya kalau kita fikir, ini tentunya daripada jin yang ada di keris ini. okey Dan saya tidak lama-lama saya bilang kepada suami dia. Saya bilang, kalau begitu kita rawat bini kamu dan keris ini saya rempas. Dan jin tersebut juga ingin keluar. Dan jin, ter... kalau istilah kita hantu lah. Hantu yang dalam keris ini, dia mengaku. Memang dia penunggu di keris ini. Pendek kata, saya rawat. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alamin. Ya, Allah bantu kita atas izin Allah, atas kehendak Allah. Jinnya keluar tanpa menyakiti bahkan kerisnya saya saya sudah rampas dan alhamdulillah saya uh, simpan di rumah lah sebagai koleksi uh, tapi saya sebagai pribadi menyimpan ya menyimpan barang-barang uh, seperti ini keris-keris pusaka ya keris-keris pusaka ini saya juga merasakan bahwasanya ada sesuatu yang tidak kena di dalam keris ini tapi saya saya punya prinsip saya tidak layak. Okey, saya punya prinsip saya tidak layan yang yang saya tahu saya simpan di rumah dalam bilik, saya tidak puja, saya tidak apa-apakan dia. Dan alhamdulillah kita sudah batalkan ya, kita sudah batalkan sihirnya. Ya bagi saya terpulanglah dia mau masuk semula ke atau macam mana terpulang. Ya, dan intinya memang kris ini memang ada penunggunya dan masih bersaka lagi. Okey, jadi bagi saya saya hanya simpan sebagai koleksi uh, Kekadang saya buat main-main, ya untuk sebagai uh, menambah ilmu pengetahuan lebih mendalam tentang alam-alam uh, gaib, khususnya ialah seperti ini. Jadi nasihatnya saya, ya nasihat saya, Okey. Bila ma bila mana kita tidak mengetahui asal muasal barang yang orang jual, kita tidak tahu apa-apa, saudara. Seperti ini ya, si abang tadi hanya membeli. Dia hanya beli sahaja. Dia tidak tahu dalam keris nikah ada saka kah, ada jin kah, ada hantu kah, ada ada setan kah. Dia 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 tidak tahu apa-apa. Dia hanya main beli sebab tertarik. Cantik. Nah, cantik. Nah, cantik. cantik. Okey dan dia punya okey, dia punya pemegang kepala kepala burung. Okey, cantik. Jadi akhirnya berlakulah kes kerasukan. Okey, jadi saya namakan keris ini sebagai keris rogol. <gul> saya namakan dia sebagai keris rogol. Dan mula-mula saya simpan di rumah saya pun ada berlakunya sesuatu yang yang pelik lah. Contoh kipas saya di rumah pernah mati. Okey, saya punya sadar ditarik. Tapi bagi saya itu perkara mungkin saya penat, jadi saya terlampau banyak fikiran, ya kan, sebab saya buat rawatan, Uh, kekadang pulangnya jam 2 subuh jam 3 subuh uh, jadi mungkin penat uh, dan saya tidak terlampau istilahnya uh, taksub atau lebih-lebih kepada benda-benda seperti ini. Saya fikir saya hanya ada Allah. Dia mau kacau terpulang, mau ganggu pun terpulang. Yang penting ya tauhid dan akidah kita kena diperkuatkan. Itu yang paling uh, paling penting. Uh, soal bangsa jin ingin mengganggu soal bangsa jin ingin mengacau, soal bangsa jin ingin merasuk itu terpulanglah. Okey, terpulanglah dengan dengan mereka. Dan yang paling penting ya, kuatkan akidah, kuatkan tauhid kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali lagi ya, kepada pengamal-pengamal ya, ilmu-ilmu kebatinan khususnya di luar sana yang masih di bawah umur. Okey, Jangan belajar ilmu kebatinan ya, masih awal lagi tanpa bimbingan guru nanti dikhawatiri akan berlakunya efek atau kesan yang boleh mendatangkan gila dan boleh mendatangkan kemudaratan. Ya, jadi nasihat saya kena perkuatkan akidah dan kena perkuatkan tauhid. Dan ini episod yang pertama daripada saya, ya. Ini live langsung. Ini episod yang pertama untuk kes uh, keris keris merogol. Okay, ini hanya ada di, ini hanya ada di lahan datu sahaja. Okay, uh, tapi alhamdulillah saya tidak pernah dirogol lah. <tuh> jadi alhamdulillah mungkin dia lelaki, jadi dia pun takut ya. Uh, kalau lelaki rogol lelaki, ya kan itu kan LGBT. Jadi jin pun tahu itu LGBT tidak boleh. Okay, jadi itu sahaja Uh, perkongsian saya pada malam hari ini saya lupa ambil gambar ambil uh, video semasa si isteri kerasukan keris ni saya lupa ambil sebab masa tu saya uh, kelengkabut saya kena kejar masa uh, dia kerasukan dalam dalam jam 8.30 pagi jam 9 uh, kemudian uh, tiket penerbangan kakak saya jam 11.30 pagi. Jadi saya bebut bebut masa. Jadi saya lupa untuk merakamnya. Okey, jadi itu sahaja perkongsian saya pada malam hari ini tentang Chris Rogol. Jadi insyaallah jangan lupa untuk support ya channel saya, jangan lupa untuk support, komen, share dan juga like. Jangan pernah bosan, terus support channel-channel yang bermanfaat. Jadi insyaallah sekiranya ada terlanjur kata, atau terlebih uruf atau terkurang uruf atau bahasanya kasar atau bahasanya kurang sopan mohon maaf ya mohon maaf dan mohon ampun ya semoga setiap usaha kita ini diterima oleh Allah diredoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sahaja daripada saya Rizwan bin Itin insyaallah barakallahu fikum sampai sampai bertemu kembali barakallahu fikum wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.